undang-undang Islam sebenarnya pernah dilaksanakan di tanah Melayu. Kalau kita tengok dalam sejarah, Batu Bersurat Terengganu tu yang bertarikh, kalau kita tengok dalam tahun Masihi lebih kurang dalam 1300, dalam tahun Hijrah lebih kurang 702-703, di dalamnya tertulis beberapa perkara yang berkaitan dengan undang-undang Islam, terutama sekali yang berkaitan dengan undang-undang hudud. Ternyata dalam Batu Bersurat itu, walaupun para ahli sejarah ekologi apabila dia membaca tulisan dalam Batu Bersurat itu, dikenal pasti bahawa ada hukuman yang jelas. Saya ambil contoh bagaimana undang-undang apa dipanggil sebagai hukum kanun Melaka ini mempengaruhi beberapa bidang dalam undang-undang dalam Islam itu, termasuk dalam aspek jenayah, termasuk dalam aspek jual beli, termasuk juga dalam aspek yang lain-lain. Apa yang dikenal pasti dalam undang-undang kanun Melaka ini, daripada 44 bab yang ada, hanyanya 5 bab sahaja yang berkaitan dengan undang-undang jenayah. Dan di antaranya yang berkaitan dengan apa yang dikenali sebagai hukuman murtad. Dalam bab 36 sebagai contohnya, disebut bagi kesalahan hukuman murtad, hendaklah diperli peluang untuk bertaubat selama 3 kali. Sekiranya dia enggan bertaubat, maka dihukum dengan hukuman bunuh. Dan disebut dalam hukum kanun Melaka, selepas itu tidak dimandikan jenazah tersebut, tidak di apa ni sembahyangkan jenazah tersebut, bahkan tidak ditanam di tadah perkuburan Islam. Begitu sekali hukum kanun Melaka meletakkan ke atas mereka yang murtad. Kemudian disebutkan juga bagi mereka yang melakukan zina. Dan bila bercakap tentang melakukan zina, disebutkan perbezaan juga bagi mereka yang berkahwin dan juga yang tidak berkahwin. Bagi mereka yang berkahwin, dihukumkan dengan hukuman rejam sampai mati, dan mereka yang tidak berkahwin ada sebatan 100 kali. Terdapat juga dalam hukum Melaka adalah aspek jenayah yang meliputi tentang qazaf. Di sini juga termasuk hukuman 80 kali sebatan bagi mereka yang melakukan qazaf. Dan apa yang dikenal pasti juga dalam undang-undang minum arak, umpamanya bagi mereka orang Islam yang minum arak, dijatuhkan hukuman 40 kali sebatan. Apa yang saya nak kongsikan juga adalah apabila kita membicarakan tentang undang-undang Islam, ianya bukan hanya berkaitan dengan hudud. Dalam kanun Melaka juga ada juga disebut di samping undang-undang kisah itu, ada juga undang-undang disebut sebagai undang-undang takzir. Dan saya bagi contoh di mana pada undang-undang takzir pada masa zaman kanun Melaka itu sendiri, pada mereka yang tidak berpuasa di bulan Ramadan, makan di hadap ramai, akan ditangkap dan diletakkan di atas kereta lebu, diconteng arang mukanya, maka diarak di keliling kampung menuntut memberi pengajaran kepada mereka yang tidak berpuasa. Inilah muka yang tidak berpuasa di bulan Ramadan. Kalau kita melihat kepada sejarah juga, kita telah melalui beberapa kesultanan Melayu, terutama sekali Kesultanan Melayu Melaka. Dan apa kita melihat kepada zaman pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka ini, terdapat banyak undang-undang yang diperkenalkan. Dan salah satu undang-undang yang amat terkenal iaitu dipanggil sebagai Hukum Kanun Melaka. Dan apabila kita meneliti Hukum Kanun Melaka ini, kita dapati bahawa Hukum Kanun Melaka ini adalah dianggap sebagai undang-undang Islam yang termaktub di dalamnya juga adalah undang-undang adat. Tidak terdapat undang-undang Islam sepenuhnya yang dilaksanakan di zaman Kesultanan Melaka dan juga di negeri-negeri yang lain. Kalau kita melihat kepada sejarah tanah Melayu, undang-undang Islam bercampur dengan undang-undang adat telah dilaksanakan di tanah Melayu semasa zaman Kesultanan Melayu Melaka. Dan kita tahu bahawa undang-undang Islam bercampur dengan undang-undang adat telah terlaksana di zaman Kesultanan Melayu Melaka. Dan ini terpengaruh dengan adat Temenggung. Dan apabila kita bercakap tentang adat Temenggung, ianya diadakan sebagai dominasi kepada pihak laki-laki. Dan apabila kita bercakap tentang adat ini, terdapat juga adat Minangkabau, iaitu adat pepatih yang mempengaruhi undang-undang Islam dalam kanun Melaka. Umpamanya dianggap sebagai suatu yang agak dominan kepada pihak wanita apabila kita bercerita tentang apa dipanggil sebagai harta sepencarian. Sehingga hari ini, harta sepencarian itu diterima pakai dalam undang-undang keluarga Islam berdasarkan kepada adat yang ada pada masa itu. Apa yang berlaku ialah
Seseorang suami apabila menceraikan isterinya, sama ada perceraian itu perceraian hidup ataupun disebabkan kematian suaminya, maka si isteri berhak untuk mendapat sehingga separuh daripada harta semasa mereka berkahwin. Katalah sebagai contohnya, seorang suami menceraikan isterinya yang tidak menyumbang apa-apa kepada suaminya, hanya sebagai suri rumah. Tapi dalam hal ini, mengikut undang-undang adat, harta sepenuhnya itu, isteri itu mendapat hak sebahagian daripada harta tersebut. Dan begitu juga sekiranya berlaku kematian, sebelum harta itu dibahagikan mengikut faraid ataupun undang-undang perwarisan Islam, harta itu boleh dituntut dalam harta pencarian. Dan undang-undang Melaka ini telah mempengaruhi undang-undang di negeri lain. Undang-undang 99 Perak, undang-undang Johor dan undang-undang Pahang. Maka dengan ini kita boleh katakan bahawa undang-undang Islam bercampur dengan undang-undang adat Melayu telah menjadi satu undang-undang yang terpakai di tanah Melayu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apabila Inggeris datang ke tanah Melayu, dia mempunyai perancangan yang begitu rapi. Kalau kita melihat bahawa Inggeris telah mengambil masa beratus tahun untuk menukar undang-undang yang terpakai di tanah Melayu, yang saya telah bincangkan sebelum ini, iaitu adanya undang-undang adat dan adanya undang-undang Islam kepada apa yang kira sebagai undang-undang Inggeris. Ada dua cara yang digunakan oleh orang-orang Inggeris dalam memperkenalkan undang-undang Inggeris. Mereka tidak melakukan secara total ataupun secara tergesa-gesa. Cara yang pertama ialah memperkenalkan undang-undang mereka, iaitu undang-undang Inggeris yang meliputi undang-undang kontrak, yang meliputi undang-undang jenayah, yang meliputi undang-undang acara dan undang-undang yang lain. Mereka telah memperkenalkan undang-undang ini sedikit demi sedikit dan hanya menyerahkan kepada Sultan pada masa itu berkaitan dengan undang-undang Islam yang berkaitan dengan urusan keluarga, iaitu nikah cerai. Kalau ada pun undang-undang jenayah diberikan kepada Sultan pada masa itu dalam bidang kuasa undang-undang Islam, hanyalah meliputi perkara-perkara yang berkaitan dengan iktikad ataupun yang berkaitan dengan moral, umpamanya tidak semayang Jumaat, tidak berpuasa dan sebagainya. Jadi cara yang kedua Inggeris memperkenalkan undang-undang mereka ialah melalui penghakiman. Jadi bila kita bercakap tentang penghakiman, pastilah hakim-hakim itu dibawa daripada England. Dan hakim-hakim ini mestilah orang Inggeris. Dan mestilah undang-undang yang terpakai yang mereka lebih suka adalah undang-undang Inggeris. Dan undang-undang Inggeris apabila hakim ini menjatuhkan hukuman, mestilah mereka merujuk kepada undang-undang Inggeris. Dan akhirnya, undang-undang Inggeris telah menjadi undang-undang utama yang terpakai di tanah Melayu. Walaupun penjajah telah memperkenalkan undang-undang Inggeris, terdapat juga beberapa isu di bawah bidang kuasa yang diberikan oleh penjajah Inggeris itu dalam hal ehwal undang-undang Islam. Undang-undang Islam yang dikenal pasti sebagai Mohammedan Law, termasuklah Mohammedan Law of Marriage itu, diperkenalkan oleh Inggeris untuk terpakai kepada orang-orang Islam, tetapi terhad kepada bidang kuasa yang diberi sahaja, yang di mana dilaksanakan di Mahkamah Syariah di bawah apa dipanggil sebagai kuasa Sultan. Apabila kita melihat, pernah tak tidak undang-undang Islam ini dianggap sebagai undang-undang apa dipanggil sebagai law of the land, iaitu undang-undang bagi negara pada masa itu. Kalau kita merujuk kepada beberapa kes, umpamanya Rahmah bin Laton dan sebagainya, kita melihat bahawa hakim-hakim Inggeris pernah membuat keputusan bahawa undang-undang Islam adalah undang-undang utama pada masa itu, apa dipanggil sebagai law of the land. Tetapi pada hakikatnya, Inggeris tidak menerima keputusan tersebut kerana pada pengamatan mereka, undang-undang Inggeris adalah undang-undang utama yang mengatasi undang-undang Islam. Walaupun peruntukan yang diberikan itu adalah berdasarkan undang-undang Islam, berdasarkan Mohammedan Law of Marriage yang diperkenalkan oleh mereka, tetapi pada pengamatan Inggeris, undang-undang Inggeris adalah lebih kuat dan lebih utama.